KPM. Amko hamisi curale, dilke hami. Wih, tak siapa nak masuk ke ni? Dimasuklah. Apa? Ya, cikgu. Dalam muzik apa tu? Wah, cikgu pergi mana tadi? Saya tunggu cikgu masuk. Lambat tau. Cikgu, inilah dikatakan alat muzik yang tengah terkini, cikgu. Gitar. Eh, Akmal, main-main pula, ya? Okay. Kalau nak tahu ini alat muzik apa dan dari kaum mana, jom kita mulakan kelas kita. Ya, tunggu apa lagi? Jom kita mulakan kelas kita! Cikgu, cikgu nak satu lagu tak saya nyanyikan untuk cikgu? Boleh. Salam sejahtera. Selamat datang ke Menengah Atas bersama dengan saya, Akmal Nazri. Baik, hari ini mata pelajaran yang kita nak belajar adalah pendidikan moral. Dan saya pasti murid-murid semua dah tahu dah siapakah guru yang akan mengajar kita. Kali ini, ini dia tak lain tak bukan Cikgu Jilawati. Assalamualaikum, Cikgu. Apa khabar? Waalaikumsalam. Sihat, Akmal. Akmal ya, sihat. Terbaik, Cikgu. Kan saya tadi dah main tadi tu. Nampak bertambah sihat. Ya. Okey, dan kita juga akan bersama dengan juru bahasa isyarat kita. Ini dia Cikgu Kulina. Apa khabar Cikgu Kulina? Senyum sikit cikgu. Itu dia. Baik cikgu. Ha, sebelum kita nak memulakan kita punya kelas kita ni, saya pasti cikgu juga ingin memperkenalkan anak-anak murid kita di dalam Menengah Atas kali ini. Dan katanya mereka ini semua satu sekolah, betul? Ya, betul. Daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Setia Alam. Siapakah mereka ni cikgu? Silakan. Okey, Akmal, hari ini aku bersama-sama dengan kita ada empat orang murid saya. Okay, yang pertama kita ada Tan. Hai Tan. Hello Tan. Hai cikgu. Hai. Hai. Seterusnya kita ada Aishi. Hai Aishi. Hai cikgu. Wah, cikgu je. Seterusnya bersama dengan kita Akmal ada Nikki. Hai Nikki. Hai Niki. Hai cikgu. Dan seterusnya yang terakhir kita ada seorang lagi si cantik manis. Siapa tu? Ke? Tarvin. Tarvina, betul? Tarvina. Hai Tarvina. Hai cikgu. Ah, inilah murid-murid yang dah 10 kali kalau di TV ya. Ya. Okey. Baiklah cikgu Jilawati. Ha, saya pasti cikgu boleh kongsikan kepada murid-murid apa sebenarnya kaitan gimmick yang di awal tadi dengan kita punya pembelajaran kali ini dalam mata pelajaran pendidikan moral cikgu. Okey, sebenarnya hari ini kita akan belajar berkaitan dengan keunikan rakyat Malaysia. Jadi alat permainan alat muzik tersebut salah satu keunikan dari kaum Punjabi. Betul. Yeah. Jadi kita akan belajarlah berkaitan dengan keunikan Malaysia, cabaran dan strategiknya. Yes, jadi tanpa membuang masa, ayo kita mulakan kelas kita bagi mata pelajaran pendidikan moral bersama dengan Cikgu Jilawati. Silakan cikgu. Terima kasih Akmal. Sama-sama. Okey. Jadi kita akan belajar berkaitan dengan keunikan rakyat Malaysia. Okey, sebelum kita masuk kepada bahagian pengenalan seterusnya, saya akan tanya kepada murid terlebih dahulu. Silakan. Dan kalau kita lihat di hadapan Akmal sendiri, ini adalah dinamakan sebagai tabla Akmal. Betul. Ya, yang Akmal mainkan tadi itu dari kaum Punjabi. Dan sebelah tu adalah sempetan dari kaum Kadazan Dusun. Ini adalah alat muzik yang dimainkan oleh kaum-kaum tersebut. Okey, jadi saya nak tanya dekat anak murid saya hari ini. Okey. Berdasarkan gambar, adakah anda bersetuju jika dikatakan bahawa khazanah utama negara Malaysia ialah keunikan rakyatnya? Ha, siapa nak siapa jawab nak tu? Jawab? Boleh angkat tangan. Okey. Silakan Tarvina. Okey. Ya, cikgu. Ya. Jadi jawapannya ya, betul. Ini adalah betul dia kata ini adalah satu khazanah utama negara iaitu keunikan rakyatnya. Okey, ataupun ada murid nak tambah jawapan ataupun ada pendapat yang lain? Ya, selain daripada ya. Okey. Okey, Aishi. Silakan Aishi. Ya, saya setuju kerana tarian tanpa alat muzik tidak mempersonakan. Aha, lagi? Itu saja?
Ya, betul. Ya, okey. Ya, betul Akmal. Ya. Itulah yang dikatakan dia bersetuju kerana tanpa alat muzik, jadi tarian atau satu nyanyian atau tarian tu dia tak menyeronokkan. Ya, betul, betul tu, kan? Cikgu. Ganjaran yang kita nak berikan kepada anak murid cikgu ni. Okey, satu untuk Tarvina dan dua untuk Aishi. Ya. Baik, tadi satu Tarvina, berapa tadi? Satu cikgu kan? Nombor satu. Lagi satu siapa? Oi, dia jatuh cikgu. Wah, kenapa dia jatuh tu cikgu? Biar jangan risau. Nanti saya tambahkan ya. Okey, kita teruskan cikgu. Okey, kita teruskan ya. Okey, sebelum kita masuk kepada bahagian pengenalan dahulu. Okey, kita sedia maklum Malaysia merupakan sebuah negara dengan masyarakat yang membilang bangsa yang majoritinya sebenarnya masyarakat Melayu, Cina, India dan lain-lain. Dan untuk hari ini kita pergi kepada bangsa lain-lain. Apakah bangsa lain-lain itu yang terdapat di negara Malaysia? Okey. Ada murid-murid nak bantu saya untuk memberitahu saya apakah yang lain-lain itu? Okey, boleh angkat tangan? Okey, Nikki, silakan. Selain daripada Cina, Melayu dan India, terdapat lain-lain juga kaum seperti kaum Dusun dan Punjabi. Kaum Kadazan, Dusun, Punjabi. Betul ya, Nikki? Tahniah, Nikki. Okey, saya tambah sedikit lagi. Selain daripada Kadazan, Dusun, Punjabi yang seperti Nikki bagi tahu, kita ada Baba dan Nyonya. Okey, selain daripada itu, kita ada kaum Iban. Okey, kaum inilah yang menetap di Malaysia selain daripada majoriti Melayu, Cina dan India. Okey, kalau kita tengok dekat sini ialah keakraban Malaysia kita ini secara tidak langsung telah membuka ruang untuk mengenali budaya dan kesenian kaum lain. Okey, yang mana apabila kita dapat mengetahui keunikan-keunikan rakyat Malaysia, jadi kita dapat tahulah selain daripada budaya kita tahu, kita boleh tahu kesenian kaum lain juga. Okey, seterusnya ini akan menunjukkan ataupun mewujudkan kefahaman yang menyelah keunikan negara Malaysia. Akmal ya, boleh? Ya, saya. Okey, boleh kita teruskan sebenarnya Akmal? Boleh cikgu. Saya daripada tadi memberikan 100% fokus kepada kelas ini cikgu. Sudah saya nampaklah dekat sini ya. Terima kasih betul, cikgu. Jadi Akmal, sebenarnya bila kita sebut keunikan rakyat Malaysia, ada beberapa aspek ataupun beberapa kriteria yang menunjukkan apa itu keunikan rakyat Malaysia. Okey, yang pertama ya Akmal ya. Dia sebenarnya ada 5. Dan yang pertama, kita lihat kepada keunikannya dari aspek bahasa. Okey, kalau kita tengok, Melayu, bahasa Malaysia. Kemudian kita ada India. Okey, kaum India. Bahasa apa yang digunakan? Iaitu bahasa Tamil. Dan ada juga bahasa lain yang digunakan. Contohnya adalah Telugu. Bahasa Telugu. Contoh lain seperti kaum Cina. Selain menggunakan bahasa Mandarin, mereka juga menggunakan bahasa Cantonese, Hokkien. Betul ya, Kemal? Okey, seterusnya aspek yang kedua adalah aspek makanan. Kita melihat keunikan makanan-makanan yang kaum di Malaysia. Okey, kalau kita lihat contoh nasi lemak. Semua orang makan adalah cikgu dari kaum Melayu. Tapi kaum yang lain juga turut menikmati keunikan ini dan mereka juga makan makanan ini. Okey, aspek yang keempat ialah ketiga kan cikgu? Pakaian. Alhamdulillah menunjukkan Akmal fokus kelas saya. Kan saya cakap tadi? Saya baru menunjukkan ketiga iaitu pakaian. Betul ya pakaian? Betul. Atas murid saya nak bagi contoh berkaitan dengan pakaian. Ada sesiapa? Siapa tu? Okey, Tan. Silakan, Tan. Sungguh dia angkat tangan. Masa tahun baru Cina, saya akan memakai cheongsam yang merupakan tradisional masyarakat Cina. Cheongsam cikgu. Contohnya cheongsam. Tan meraihkan tahun baru Cina dan memakai pakaian cheongsam. Itulah salah satu contohnya lah. Berapa pakaian kita nak bagi ni cikgu? Termasuk yang tadi tu mesti dua kan? Satu. Satu? Okey, satu cikgu. Okey, seterusnya cikgu. Okey, itu cheongsam. Yang keempat aspek berkaitan dengan perayaan. Okey, perayaan kalau kita lihat dekat Malaysia, pelbagai perayaan yang ada di Malaysia. Okey, kalau Tan telah memberikan pakaian cheongsam, kita perayaan untuk tahun baru Cina. Betul? Betul. Kalau untuk perayaan India macam mana? Saya boleh jawab.
Saya nak jawab. Okay, saya jawab ke atau bagi murid lah cikgu? Saya bagi Akmal jawab. Saya cikgu. Oh, ada orang angkat tangan tadi. Siapa angkat tangan tadi? Siapa nak jawab? Saya bagi Akmal jawab. Ya. S-A-R-I. Sari? Ya. Yeah. Tidak. Tahun ini bila, cikgu? Ini berkaitan dengan perayaan. Perayaan? Perayaan? Untuk kaum India. Aha. Kan ada Happy Deepavali, pakai sari. Deepavali dan memakai pakaian sari. Yeah. Okey, yang kelima iaitu daripada aspek kesenian. Ini kesenian yang menyentuh berkaitan dengan tadilah alat muzik. Kemudian kita ada tarian, persembahan. Kaligrafi. Kaligrafi, betul. Ya. Contohlah kaligraf Cina. Yeah. Okey. Boleh Akmal? Boleh, cikgu. Okay. Jadi saya berapa markah, cikgu? Tak ada markah untuk Akmal. Okey. Baik, cikgu. Okey, seterusnya. Saya nak bagi satu contoh berkaitan dengan kaum Punjabi. Baik. Jarang kita dengar berkaitan dengan kaum Punjabi. Betul? Biasa kita dengar Melayu, Cina dan India. Jadi kita lihat dekat sini apakah pakaian kaum Punjabi. Kalau lihat dekat sini, ini adalah salah satu pakaian kaum Punjabi. Ya? Kalau ikut kat sini adalah pakaian perempuan masyarakat Punjabi atau kita panggil Singh. Pakaian ini adalah sawar, kamis dan ini adalah baju Punjabi. Okey, manakala bagi kaum lelaki pula, maksud saya lelaki kaum Punjabi ialah mereka menggunakan kurta. Ah, betul. Ya, kurta itu apa? Kurta adalah kemeja yang panjang hingga ke lutut. Itu betul. Adalah kurta lah. Ya. Okey, seterusnya keistimewaan bagi masyarakat ataupun kaum Punjabi ini ialah yang mana masyarakat lelaki Singh ini memakai serban ataupun kita panggil dia sebagai ostang. Serban ya, serban itu berbentuk lebih tebal dan lonjong. Okey. Okey, itulah keistimewaan ini, keunikan di situ. Dan seterusnya adalah apakah keistimewaan kaum Punjabi bagi dalam aspek kesenian ialah tarian. Okay, kita tahu alat muzik kesenian. Jadi untuk tarian apa? Namanya adalah tarian bagra. Oh. Bila dekah persembahan ataupun tarian ini dimainkan? Semasa apabila meraihkan pelibatan dan kejayaan dalam tuayan yang baik dan berasal daripada wilayah Punjab di India lah. Bila penuaian mereka berjaya, tarian inilah dimainkan. Ya, cikgu boleh tunjukkan tarian Bhangra ini macam mana? Nanti selepas ni kita akan tunjukkan. Baik, cikgu. Okey, seterusnya perayaan ya, perayaan bagi kaum Punjabi. Okey. Ialah ini sedia maklumlah iaitu Hari Vesakhi. Vesakhi. Betul, Hari Vesakhi ini adalah berkaitan dengan salah satu pesta menuai kuno di Punjab. Okey. Akbar sebenarnya salah seorang murid kita hari ini adalah dari kaum Punjabi. Oh, yang mana satu cikgu? Boleh aku mata ke yang mana satu ke? Si pemilik badan tubuh badan itu Akmal. Susah cikgu, saya takut kalau salah ke angkat tangan boleh ke yang mana satu? Mana satu dia? Ini dia. Aishi adalah dari kaum Punjabi. Okey, baik. Dengan itu, cikgu, saya akan bagi Aisyah juga satu markah untuk dia. Okey, kepada anda semua, jangan ke mana-mana. Kita nak berhenti rehat dulu. Selepas ini, kita akan kembali lagi semuanya selepas ini. KPM. Baik, masih lagi menyaksikan mendengar atas bersama dengan saya Akmal Nazri dan juga cikgu kita Cikgu Jilawati. Cikgu. Ya, katanya kali ini cikgu nak kongsikan mengenai cabaran dan strategi. Betul ke? Betul Akmal. Boleh kita teruskan? Jom. Okey, kita masuk kepada bahagian cabaran dan strategi keunikan rakyat Malaysia. Baik. Akmal
Okay, sebenarnya apabila kita di Malaysia tinggal di, dengan pelbagai kaum, sebenarnya banyak cabaran yang kita hadapi. Yang pertama adalah cabaran budaya luar. Apa yang dimaksud dengan cabaran budaya luar? Yang mana cabaran budaya luar ini mudah dipengaruhi dengan budaya negatif dari luar yang akan menghakis jati diri dan budaya sesuatu kaum. Okay, kebiasaannya budaya luar ini mudah mempengaruhi kepada remaja kita sekarang. Yang mana apabila mereka terdedah dengan media sosial, kemudian dengan gadget-gadget semua, jadi dekat situlah yang menjadikan mereka mudah terpengaruh. Contohnya adalah seperti tarian K-pop. Itulah yang menyebabkan mereka mudah sangat terpengaruh dengan budaya luar. Kerana apa? Tarian itu lebih bagi mereka lebih happening ataupun lebih seronok, lebih meriah, menghidupkan orang kata. Tapi sebenarnya kalau mereka mengetahui keunikan rakyat Malaysia, mereka akan lagi tahu keseronokan ya. Tarian salah satu tarian tradisional. Ya, betul. Seperti ini cikgu apa? Zapin. Betul saya teka Zapin dari negeri Johor, betul? Betul cikgu. Okey, seterusnya kalau kita tengok bila mempengaruhi ini, dia menyebabkan hedonisme berlaku. Hedonisme ni apa? Ialah apabila remaja ini terlalu taksub dengan sesuatu yang mereka lihatlah seperti tarian K-pop tadi. Dia terlalu mengagungkan, terlalu obses orang kata ya. Obseslah dan lebih kata lebih obseslah dia kata ya. Itulah dinamakan hedonisme. Maksudnya secara berlebih-lebihan. Minat sesuatu itu secara berlebih-lebihan. Biasa kita akan minat tetapi cukup sekadar mengetahui saja. Tapi mungkin bagi remaja ini dia mengumpulkan album-album atau lagu-lagu atau pakaian-pakaian mereka sehingga boleh menari dengan hebat. Cikgu bukan mengata pasal saya kan? Tidak Akmal sebenarnya. Okey, untuk cabaran yang kedua Akmal sebenarnya iaitu cabaran polarisasi kaum. Okey, bila berlakunya polarisasi kaum ni, dia mencetuskan konflik yang berpunca daripada sikap yang tidak menghormati perasaan perbezaan adat dan kepercayaan kaum lain. Apa yang dimaksudkan dengan polarisasi ni? Apa dia? Polarisasi ini adalah yang mana dua pihak yang mempunyai pendapat bertentangan. Dia bukan sahaja daripada dua kaum yang berbeza, tetapi satu kaum yang sama pun boleh berlaku polarisasi kaum ni. Dua pihak ini bila mereka mempunyai pendapat A contoh dan ini mempunyai pendapat B. Okey? Jadi dekat sinilah yang mewujudkan konflik. Konflik berlaku. Okey? Baik. Seterusnya, cikgu. Boleh faham tak berkaitan dengan polarisasi ni? Kalau nak lebih lanjut lagi, saya akan terangkan contohnya nanti. Cantik, cikgu. Seterusnya, kita pergi kepada strategi. Strategi untuk mengekalkan keunikan rakyat Malaysia. Macam mana, apa peranan, siapakah yang bertanggungjawab untuk mengekalkan keunikan rakyat Malaysia. Yang sebenarnya yang pertama adalah dari diri kita sendiri. Selain daripada itu, ialah barulah peranan daripada ibu bapa. Dan pihak kerajaan. Yang besar adalah pihak kerajaan. Kita sentuh dulu berkaitan dengan peranan pihak kerajaan dalam mengekalkan keunikan rakyat Malaysia. Salah satu daripada program ataupun salah satu langkah yang telah dijalankan iaitu memartabatkan dasar kebudayaan kebangsaan. Macam mana pihak kerajaan memartabatkan dasar kebudayaan kerajaan ini dengan mengadakan program-program berkaitan dengan kebudayaan-kebudayaan di Malaysia. Contohnya citra warna Malaysia. Betul kan? Betul. Dan selain daripada itu, ini adalah di bawah tanggungjawab Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya juga menjalankan berbagai program usaha sama dengan negeri-negeri lain untuk mengetengahkan adat dan budaya masyarakat di Malaysia. Itulah salah satulah yang kita kata peranan kerajaan memang sangat besar. Boleh kita kata sebagai peranan pihak media pun juga ya di sini. Seterusnya yang kedua ialah peranan ibu bapa. Apa peranan ibu bapa kita? Untuk memastikan kanak-kanak ini dapat mengekalkan keunikan rakyat Malaysia. Anak-anak ini. Dengan membawa anak-anak merta aktiviti pelbagai kaum. Contoh pelbagai kaum tu apa? Contohnya seperti semasa perayaan mungkin kita boleh membawa anak-anak pergi ke rumah terbuka kaum lain. Selain daripada itu, mungkin juga ibu bapa boleh membawa anak-anak ke program yang dijalankan oleh pihak kerajaan.
Antaranya seperti yang terbaru ini di Maha. Okey, Jabatan Kebudayaan Malaysia menganjurkan persembahan tarian dalam membawa etnik Sabah dan Sarawak untuk mempersembahkan tarian mereka. Di situlah peranan ibu bapa untuk menunjukkan kepada anak-anak bahawa inilah unik je Malaysia. Negara kita. Ya. Okey, Akmal. Untuk lebih lanjut lagi, sebenarnya saya nak tunjukkan satu situasi di sini untuk meningkatkan kefahaman murid-murid. Okey. Okay, ini adalah singa. Tarian singa. Tarian singa. Okey, inilah isu dia yang mana tarian singa merupakan salah satu tarian yang popular di negara kita yang kerap dipertontonkan semasa sambutan Tahun Baru Cina. Betul. Apabila sambutan Tahun Baru Cina, barulah kita nampak di tarian singa, betul? Betul. Terdapat juga tarian lain yang menjadi kebanggaan kaum di Malaysia seperti tarian Sumazau oleh kaum Kadazan Dusun. Betul. Dan tarian Bagra oleh kaum Sing. Tarian-tarian ini bukan sahaja unik, malah menjadikan Malaysia terkenal di mata dunia. Okey, kita tengok dekat sini. Apakah cabaran dalam mengekalkan keunikan rakyat Malaysia dalam isu tadi? Yang mana kita nak mengekalkan tarian singa, kemudian tarian Sumazau, tarian Bagra. Mungkin anak murid saya nak bantu ataupun nak meningkatkan kefahaman, boleh jawab soalan ini. Okey. Siapa anak murid apakah itu? Apakah cabaran kalau dalam isu yang saya tunjuk tadi? Nikki. Okey, Nikki. Silakan, Nikki. Cabaran dalam mengekalkan keunikan rakyat Malaysia ialah pengaruh budaya luar yang akan menghakiskan jati diri dan budaya sesuatu kaum. Satu kaum, betul ke? Kita tengok dekat sini. Okey. Ya, betul ya. Jadi dekat sinilah pengaruh budaya luar yang akan menghakiskan jati diri dan budaya sesuatu kaum. Yang mana kita cakap tadi, contohlah tadi saya dah sebut contoh sebenarnya, jadi dia dah terangkan balik. Tengok dekat sini, ini remaja telah dipengaruhi budaya hedonisme yang mengamalkan gaya hidup bebas menjadikan hiburan sebagai jalan untuk bebas daripada permasalahan dan tekanan batas kehidupan yang dianggap rumit. Bagi mereka, tarian-tarian seperti Sumazau rumit untuk dimainkan, untuk dipersembahkan. Itulah bagi mereka, mudah terpengaruh lah, sebagai kita tahu tadi, remaja mudah terpengaruh. Okay, seterusnya adalah remaja seharusnya membentuk jati diri dengan mengekalkan kebudayaan masyarakat ke arah pembangunan yang berterusan dengan dan merealisasikan aspirasi kejayaan negara. Bagaimana kita nak mengaspirasikan aspirasi kejayaan negara dengan membuat persembahan ataupun di sekolah. Membuat persembahan di sekolah, di peringkat awal lagi. Kita dedahkan mereka. Ya, pendedahan awal di peringkat sekolah. Jadi dengan itu tadi, Nikki cikgu. Ya, dua markah untuk Nikki. Ya, mendapat 24 markah. Berapa? Dua markah tambahan. Jadi dua tambah dua, empat lah cikgu. Ya, betul. Dia dah potong kawan-kawan dia. Vroom, vroom, vroom. Empat markah dekat sini. Okey, baik. Seterusnya, cikgu. Okey, seterusnya kita lihat kepada daripada isu tadi, kita lihat strategi mengekalkan keunikan tarian-tarian yang terdapat pada rakyat negara kita. Okey. Ada siapa nak bantu jawab ataupun ada pendapat yang lain? Itu dia. Tak ada, saya teruskan. Adakah ada sesiapa ingin mencuba mengenai strategi mengekalkan keunikan tarian-tarian yang terdapat pada rakyat negara kita? Ini orang kata soalan di luar kotak ni, betul cikgu? Berdasarkan fakta yang saya bagi tadi, mungkin mereka ada jawapan yang lain untuk kefahaman mereka. Okay, kalau tak ada, saya boleh teruskan. Okey. Okey, sebenarnya Kementerian Perpaduan Malaysia mengadakan kempen keunikan budaya dan bangsa daripada masyarakat Melayu, Cina, India, Sabah dan Sarawak. Ini adalah usaha yang dilakukan oleh Kementerian Perpaduan untuk mengadakan kempen. Ini strategik mengadakan kempen. Jadi beberapa kempen tersebut, contohnya seperti persembahan yang menampilkan pakaian tradisional dan tarian tradisi pelbagai kaum, etnik dan budaya yang berbeza dapat dipertontonkan kepada rakyat Malaysia secara langsung. Okey. Seterusnya, kalau kita tengok dekat sini, pengisian kempen ini dijalankan untuk membawa imej perpaduan dan kaya dengan budaya dan bangsa dalam kalangan keluarga Malaysia. Kita highlightkan dekat sini iaitu perpaduanlah. Jadi kat strategi inilah untuk mewujudkan perpaduan di Malaysia. Ya, Akmal. Baru saya tahu, cikgu. Ya. Okey, baik.
Cikgu, ha, itulah dia serba sedikit bagaimana strategi yang kita nak mengekalkan keunikan tarian-tarian yang terdapat rakyat negara kita. Pada rakyat negara kita itu antara salah satu cabarannya juga, betul kan cikgu? Betul. Ya, okeylah, baik. Kepada murid-murid semua, kita nak berhenti rehat sekali lagi. Kepada anda semua, jangan ke mana-mana selepas ini. Kembali lagi dalam Mendengar Atas. KPM. Hai hai, masih lagi menyaksikan Mendengar Atas bersama dengan saya Akmal Nazri dan juga cikgu kita Cikgu Jilawati yang mengajar kita dalam mata pelajaran pendidikan moral. Cikgu, katanya kali ini cikgu akan kongsikan mengenai amalan kepelbagaian budaya. Hah? Betul ke cikgu? Ya, betul tu. Tapi Akmal, sebelum saya masuk kepada amalan kepelbagaian budaya, kita masuk dulu kepada emosi moral. Ya? Oh. Emosi moral ni ialah mana apa perasaan kita apabila kita dapat mengekalkan keunikan rakyat Malaysia ataupun kita sendiri dapat mengamalkan keunikan rakyat Malaysia seperti yang Amal mainkan tadi, alat muzik tu kita mainkan semasa di sekolah, semasa membuat persembahan. Ya? Jadi apa perasaan kita? Kita sebagai rakyat Malaysia ataupun kita sebagai individu perlu berasa bangga dapat bersama-sama untuk mengekalkan keunikan rakyat Malaysia. Ini adalah tanggungjawab kita bersama. Bukan sahaja tanggungjawab individu untuk mengekalkan keunikan, bukan tanggungjawab kerajaan sahaja untuk mengekalkan. Tapi ini adalah tanggungjawab kita bersama secara individunya, kita perlu ada rasa banggalah. Kalau orang lain yang melakukan persembahan, kita perlu juga rasa bangga terhadap individu tersebut. Bukan kita rasa kita perlu ketawakan mereka, contohnya lah. Okey, jadi kita rakyat Malaysia ni perlu mengenali dan menerima keunikan ini. Bukan sahaja mengenali dan kita kena terima. Kerana setiap keunikan ini, contoh seperti tarian, kita tak perlu rasa seperti tarian kita sahaja yang the best, yang paling hebat. Tapi sebenarnya setiap tarian-tarian ini adalah mempersembahkan keunikan masing-masing, memberi maksud masing-masing, yang menyampaikan maksud satu tarian tersebut tadi, seperti Bagra tadi. Betul ya? Jadi inilah untuk mewujudkan perpaduan dan keamanan dikekalkan dalam kalangan masyarakat pelbagai bangsa, agama dan budaya. Budaya. Ya, Akmal. Jadi kita sebenarnya perlu rasa banggalah bila Akmal dapat memainkan alat muzik tradisional bagi bangsa yang lain, betul cikgu kan? Ya, betul. Jadi Akmal, boleh kita teruskan? Teruskan alat muzik atau kita teruskan kita punya amalan? Saya ikut cikgu. Saya pun dah bersedia dah ni. Okey, kita teruskan. Kita akan mainkan peranan dekat sini, aktiviti. Oh, wow. Nampak eh, istimewanya kat sini. Muka dah bersedia dah, muka-muka dah bersedia ni. Saya dah tahu siapa yang jadi kameraman. Jadi aktiviti yang kita akan lakukan di sini iaitu main peranan temuramah. Okey, temuramah di mana di program Citra Malaysia, Colours of Malaysia. Okey. Okey. Baik. Okay. Kalau kita tengok dekat sini, kita boleh mulakan temuramah akan dijalankan pada program Citra Malaysia yang dianjurkan oleh pihak kerajaan. Ini saya bagi imbasan sedikitlah ya. Wartawan akan menemuramah wakil Jabatan Kebudayaan tentang tujuan program Citrawana dianjurkan. Kemudian temuramah pengunjung dan peserta keunikan rakyat Malaysia yang terdapat di dalam program tersebut. Okey. Okey. Jadi murid-murid daripada hasil temuramah itu kita akan dapat lihatlah kepentingan program dalam meningkatkan usaha semua pihak bagi mengekalkan keunikan rakyat Malaysia ya Kemal ya. Yep. Jadi kita lihatlah jika bukan kita siapa lagi. Betul. Ya cikgu, saya suka. Kalau kita dah bersedia, kita tengok Nikki sebagai wartawan hari ini. Siapa? Mana satu wartawan? Nikki sebagai wartawan. Wah, itu dia. Okey, wakil daripada Jabatan Kebudayaan. Sila angkat kertas itu, kita tengok siapa. Oh, tak ada. Oh, okey. Tarwina, betul? Okey. Ya,
Okey. Seterusnya kita ada sebagai pengunjung Aisyah. Aisyah dan pelajar. Okey, peserta lah. Iaitu okay, Tan. Ya, saya nak jadi apa cikgu? Cameraman lah ya. Cameraman lah. Boleh, saya cikgu sebagai penonton jelah. Baik cikgu. Okey, okay. Dah bersedia ataupun perlukan masa untuk ni, Nikki? Dah ke? Semua sudah? Semua sudah bersedia? Kalau dah bersedia, semua okay, tunjuk tangan. Kalau sudah bersedia tunjukkan. Okey, okay, terbaiklah. Jadi boleh kita mulakan cikgu? Okey, boleh. 3 2 1 action. Selamat sejahtera semua. Hari ini kita bertuah dapat bersama di program Citra Malaysia. Saya wartawan yang akan bersama dengan anda sepanjang program yang dijalankan Nikki Lim Sim Peng. Program yang dilaksanakan secara berkala ini bertujuan mempamerkan pelbagai program kebudayaan tempatan. Bersama dengan saya wakil daripada Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Budaya iaitu Tarbina Sarawara Kumar. Baiklah, Cik Tarbina, apakah tujuan program Citra Malaysia dijalankan? Program ini bertujuan mempamerkan kebudayaan negara melalui acara-acara negara yang dipersembahkan di pelbagai peringkat dalam usaha memelihara seni dan budaya tempatan. Secara langsung, program ini dapat mempromosikan seni budaya Malaysia kepada masyarakat Malaysia dan pelancong luar negara. Terima kasih Cik Tarbina. Baiklah, hari ini ramai pengunjung bersama-sama menjayakan program Citra Malaysia. Bersama dengan kita Cik Ashwinda Kautaja. Apa yang Cik Ashwinda dapat mengunjungi program kita pada hari ini? Pada tahun ini, tahun ketiga, saya turut serta dalam program yang dijalankan. Terdapat banyak persembahan yang menampilkan persembahan asli dengan gabungan tarian dan muzik merangkumi kaum Cina, India, etnik Sabah dan etnik Sarawak. Anti minority di Malaysia serta persembahan yang mengikut tema dan konsep. Saya berharap pihak kerajaan akan meneruskan program ini setiap tahun. Terima kasih Cik Ashwinda. Bersama dengan saya seorang wakil peserta yang terlibat dalam tarian kipas. Apa pendapat awak tentang program yang dijalankan? Saya berasa bangga dapat membuat persembahan pada kali ini. Persembahan tarian kipas merupakan salah satu tarian tradisional masyarakat Cina. Tarian ini menggunakan kipas sepenuhnya masa pergerakan tarian. Oleh itu, melalui persembahan tersebut, saya dapat memperkenalkan menunjukkan kepada kaum lain keunikan kesenian dan kebudayaan kaum Cina. Harapan saya dengan adanya program ini dapat meningkatkan kesedaran tentang kefahaman budaya pelbagai kaum. Selain itu, kebudayaan ini tidak akan ditelan zaman. Terima kasih kepada semua tetamu yang ditemuramah. Sebelum saya akhiri temuramah ini, setiap individu perlu mengenali dan menerima keunikan rakyat Malaysia agar perpaduan dan keamanan dapat dikekalkan. Dengan ini, semua pihak dapat hidup dengan bersyukur dan bangga tanpa mengira agama, bangsa, budaya dan bahasa. Okey, terima kasih Nikki. Cakaplah kembali ke studio Abang Akmal. Ha, Nikki cepat cakap, kembali ke studio Abang Akmal. Okey. Kembali ke studio Abang Akmal. Yeah. baru macam betul-betul cikgu kan. Okay. Cikgu, buat pertama kali ya saya melihat wartawan kita tu muka dia serius je cikgu. Yeah. Dah buat pertama kali juga pengunjung tu dia tarik nafas. Okey, saya boleh buat. Ini sebenarnya realiti sebenarnya, betul? Ya, itulah dia cikgu. Sebelum apa-apa cikgu, kita nak bagi, berikan ganjaran, boleh ke? Okey, boleh. Berapa, saya cikgu? Lihat mereka telah memberikan persembahan yang terbaik dan memberikan hasil temuramah dia yang mantap dan cukup tepat. Betul. Kalau kita tengok, Nikki dia menunjukkan contoh persembahan yang telah disertai tersebut dan dia, dengan harapan dia sekali. Dia melihat dekat situ, itu adalah salah satu strategik yang dijalankan oleh pihak kerajaan dan itu harapan dia supaya ini adalah berterusanlah seperti
Cik Aish tadi sebut, betul? Ya, yeah, pengunjung. Cik Aish, ya. Cik Aish. Yang dia macam, maaf. Ya, yeah, betul lah. Kali ketiga sebenarnya dia kata tadi, kan? Ya. Yeah. Sebenarnya dah banyak kalilah dia menyertai. Betul juga dengan wakil daripada Jabatan Kebudayaan. Dia menyatakan apa tujuan sebenarnya program Citrawana ini dianjurkan. Okey, sebenarnya tahun ini Citrawana dianjurkan di negeri... Negeri mana, cikgu? Negeri mana tu? Kita berada di Sabah dan Sarawak lah. Okay, mereka berkunjung ke sana untuk mengetengahkan etnik-etnik Sabah dan Sarawak. Okey, kita bagi 5 tambahan markah untuk kepada semua sekali. Ya, okey, cikgu. 1, 2, 3, 4, 5. Okey. Nanti saya akan tampal lah, cikgu. Sebab banyak saya nak tampal ni. Okey, tapi kan cikgu kan, saya kadang-kadang tertanya-tanyalah kan, apa kesannya, sebab kita tahu kalau nak menunjukkan seseorang itu warga negara Malaysia kan, adalah bukan sahaja daripada apa yang dipakainya, malah apa yang dituturnya, iaitu bahasa Malaysia ataupun bahasa Melayu kan. Tapi saya perasan cikgu, zaman sekarang mungkin ramai remaja yang telah lupakan mengenai bahasa ibunda kita, iaitu bahasa Malaysia. Cikgu rasa apa kesannya terhadap, saya rasa, negara kita, Cikgu Jelawati. Okey, Akmal, sebenarnya cabaran bahasa ini adalah salah satu cabaran yang paling besar yang dihadapi oleh negara kita. Sebenarnya salah satunya ya. Kerana apa? Bahasa kebangsaan kita adalah bahasa Malaysia yang perlu wajib mereka tuturi untuk memudahkan komunikasi. Okey. Kalau kita kata bahasa Malaysia ini adalah bahasa yang memudahkan komunikasi antara pelbagai kaum. Itulah penghubung kepada kita dengan bangsa-bangsa kaum-kaum lain. Okey, walaupun mereka mempunyai bahasa mereka sendiri, tetapi mereka perlu mengutamakan bahasa ini. Okey, kalau kita lihat adalah cabaran kesan bagi cabaran bahasa ini ialah kita akan mewujudkan regangan antara kaum. Menjauhkan perjarakan kita antara kaum kerana komunikasi ini tidak jelas. Kita perlu ada komunikasi yang jelas, ya, Akmal. Supaya kita tidak boleh dikata salah anggap, salah fahaman. Dalam untuk kita menerima sesuatu budaya, adat budaya, bahasa itulah yang kita perlu ada dulu. Kerana komunikasi inilah yang akan meningkatkan penerimaan kita kepada kaum-kaum yang lain. Jadi macam mana kita nak memberi tahu kaum lain apa keistimewaan kaum kita jika kita tidak boleh menggunakan berkomunikasi dengan baik? Itu sebetulnya, cikgu, kan? Ya, betul lah, Kemal. Kalau kita lihat nampak dekat sini, kita lebih kepada apakah kepentingan sebenarnya. Kita kena cabaran ini, kita nak melihat kepentingannya adalah untuk mewujudkan perpaduan antara kaum. Itu yang paling tepat sebenarnya, cikgu, kan? Tidak salah untuk kita belajar bahasa lain. Tidak ada masalah. Tapi apakah orang kata tak salah ataupun kita nak pegang kuasai bahasa Malaysia ataupun bahasa Melayu, betul kan, cikgu? Betul. Kan? Tapi ada juga remaja yang berpendapat bahawa saya ini sekadar contoh, cikgu, saya orang Melayu kan, kenapa saya nak belajar keunikan berbangsa lain ataupun bangsa Cina ke ataupun bangsa-bangsa yang lain tu kan, kenapa saya nak kena belajar, tak perlulah. Apa pendapat cikgu tentang perkara ini, sebab saya rasa ini merupakan perkara yang cukup serius di kalangan remaja, betul tak, cikgu? Okey, Akmal, sebenarnya tanggapan ini kita perlu takis lebih awal lagi. Kerana ini boleh menyebabkan banyak pengaruh-pengaruh luar akan mempengaruhi kita punya amalan budaya di Malaysia. Itu dia, cikgu. Baik, okey. Kita dah berhenti rehat dulu, cikgu. Kepada anda semua, jangan ke mana-mana. Selepas ini, kita akan kembali lagi dalam Menengah Atas. Sambil itu, cikgu, saya tambah markah diorang. Wah, okey. 1, 2, 3, 4. KPM.
Alright, masih lagi menyaksikan Mendengar Atas bersama dengan saya, Akmal Aziz, dan juga cikgu kita. Cikgu siapa? Betul, Cikgu Jilawati. Cikgu, kali ini cikgu nak kongsikan apa pula dengan murid-murid? Okey, kita teruskan dengan nilai universal. Baik. Okey, kita masuk kepada apakah nilai universal dan sepatutnya kita amalkan apabila kita untuk mengekalkan keunikan rakyat Malaysia. Malaysia. Okey, yang pertama adalah nilai bertolak ansur untuk menerima menghormati keunikan rakyat Malaysia. Apakah nilai apabila kita dapat bertolak ansur untuk menerima dan menghormati keunikan? Ini adalah aspek utama apabila kita nak mengetahui berkaitan dengan kaum-kaum lain, adat dan budaya kaum lain, kita perlu terima. Ya. Dan seterusnya kita kena hormat. Bukan sahaja kita terima saja, tapi kita tidak menghormati. Tapi kita perlu terima dan kita perlu hormat. Okey, amalan-amalan kaum lain. Ini adalah nilai toleransi. Okey, kalau kita tak ada nilai toleransi ini antara kaum, inilah yang boleh menyebabkan pergaduhan, perselisihan faham antara kaum. Ini sebenarnya kita nak elakkan. Dengan mengelakkan ini, kita perlu mengamalkan nilai toleransi antara kaum. Okey, seterusnya ialah rakyat Malaysia bersama-sama memainkan peranan untuk mengekalkan keunikan rakyat Malaysia. So nilai apa sebenarnya bersama-sama ni? Nilai bertanggungjawab. Ya, seperti sebagai kita tahu tadi, ini untuk mengekalkan keunikan rakyat Malaysia bukan tanggungjawab pihak kerajaan saja, bukan tanggungjawab ibu bapa saja. Okey, ini kita perlu memainkan peranan. Semua pihak perlu mainkan peranan untuk mengekalkan keunikan rakyat Malaysia. Siapa tu? Iaitu kita lah. Kita sebagai seorang remaja, anak, sebagai penganut setiap agama, setiap kaum bagi di Malaysia, betul? Inilah kita sama mainkan peranan. Kita bukan kita perlu mengharapkan okey kaum itu sebut sahaja untuk menerima kita. Okey, tapi tidak, sebenarnya sama-sama kita, majoriti atau minoriti, kita sama-sama untuk mainkan peranan. Yes. Okey. Okey, Akmal. Kita masuk kepada bahagian pentafsiran. Baik. Okey, arahan di sini ialah teliti situasi di bawah dan jawab soalan yang dikemukakan. Okey, Aritan dan Parmeswari berasal daripada kaum Dusun dan kaum India. Mereka berkahwin setelah mendapat persetujuan daripada ibu bapa masing-masing. Okey. Anak mereka yang bernama Hanish Sikawa telah diajar tentang adat dan tradisi kedua-dua kaum sejak kecil. Okay. Hanish dapat mengenali, menghormati dan mengamalkan keunikan budaya tersebut dalam kehidupan harian. Ya. Okey, daripada situasi ini kita lihat ini adalah perkahwinan campur. Perkahwinan campur ini telah berlaku di Malaysia juga. Ya, betul. Okey, betul kan? Jadi inilah salah satu situasi yang kalau kita kata sangat penting sekarang. Okey, jadi sejauh manakah perkahwinan campur dianggap sebagai keunikan pada masa ini? Okey, ada anak murid saya yang nak bagi pendapat sejauh mana perkahwinan campur ni unik. Ya, saya setuju cikgu. Saya setuju kahwin-kahwin campur ni cikgu. Okey. Okey, Aishim. Silakan Aishim. Perkahwinan campuran menjadi keunikan. Rakyat Malaysia dapat mengukuhkan lagi perpaduan dalam kalangan rakyat Masyarakat tidak memandang rendah adat dan kepercayaan kaum lain, kaum lain. Oleh itu, rakyat perlu menerima persamaan dan perbezaan kebudayaan. Tarik nafas dulu, tarik nafas. Tarik nafas, lepas. Jawab lagi sekali. Okey. Alright, okey. Kita tengok jawapan ya. Betul lah, Aisyah. Ya? Perkahwinan campur ini memang unik lah. Seperti Aisyah kan, memang unik. Yeah. Jadi ini adalah dapat mengukuhkan lagi perpaduan. Kalau kata tadi, Hanish tadi, dia dah dua kaum yang dia ada pada dia. Betul? Betul. Banyak budaya yang dia telah belajar dekat sini. Ya. Jadi masyarakat tidak perlu memandang rendah adat dan kepercayaan kaum lain dekat sini. Bila kita tak mewujudkan perpaduan, kita tidak boleh memandang rendah adat dan kepercayaan kaum lain. Oleh itu, masyarakat perlu menerima persamaan dan perbezaan. Bukan perbezaan saja kita perlu terima. Betul. Malah persamaan juga kita perlu terima. Iya. Sebab jadi itu saya menyokong kahwin campur ini. Ya. Yeah. Okey, jadi dua markah untuk Aishi untuk soalan ini. Alright. Okey, jadi 6 tambah 2 berapa, cikgu? 8. Pandai. Okey, soalan seterusnya. Kita pergi ke soalan B. Apakah tanggungjawab yang perlu dilakukan oleh ibu bapa Hanish untuk mengekalkan keunikan rakyat Malaysia? Ini adalah kalau kita lihat adalah strategik
yang kedua iaitu ibu bapa. Yes. Ya? Jadi kat sini ibu bapa Hanish, apa yang perlu ibu bapa Hanish lakukan untuk mengekalkan keunikan rakyat Malaysia ini tadi? Yeah. Okay, siapa nak jawab? Boleh angkat tangan. Itu dia, Tan. Tan, silakan Tan. Terima kasih, cikgu. Alright. Ibu dan bapa Hanish perlu mengamalkan adat dan budaya dalam keluarga. Oleh itu, kesedaran tentang pentingnya adat dan budaya dalam keluarga dapat diterapkan. Okey. Okey. Tengok betul tak jawapan dia. Ten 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 ten. Alright. Okey, ibu bapa Hanish perlu mengamalkan adat dan budaya. Di mana? Di rumah. Amalan adat dan budaya ini adalah bermula di rumah. Dekat mana ibu bapa inilah yang akan memainkan peranan untuk memberikan contoh kepada anak-anak tentang adat dan budaya kaum dia sendiri. Okey, oleh itu kesedaran tentang pentingnya adat budaya ini dapat diterapkan dalam keluarga. Yes. Okey, jawapan seterusnya yang kedua, okay, iaitu ibu bapa Hanish perlu membawa anak-anak menyertai aktiviti pelbagai kaum. Maksudnya tadi bawa anak-anak itu untuk pergi menyertai aktiviti. Apa contohnya? Ibu bapa boleh membawa anak-anak menyertai rumah terbuka kaum lain semasa perayaan. Iya. Okey, jadi cikgu Tan tadi kita nak bagi berapa markah cikgu? 10, 20, 30 ataupun 100? Dua markah untuk Tan. Okey, Tan ada nak jawab lain selain daripada jawapan tadi? Ya, ha. Adakah? Ada ke Tan? Ataupun Tan bersetuju dengan jawapan saya? Tan bersetuju? Setuju, cikgu. Okey, baik cikgu. Terima kasih, Tan. Terima kasih. Baiklah cikgu. Ha, mungkin cikgu sebelum memberikan rumusan kan, penilaian dulu keseluruhan kepada murid-murid kita kali ini bagaimana cikgu Jelawati? Okey, secara keseluruhannya murid dapat mengetahui keunikan rakyat Malaysia, apa dia itu cabaran dan strategiknya. Pada pihak secara keseluruhannya murid faham dan dapat menerima keunikan ini. Jadi saya bagi 5 bintang untuk mereka semua. 5 bintang untuk mereka semua, cikgu. Baik, nanti saya akan tampalkan lagi cikgu kepada markah mereka. Alright, berita makan kepada diri masing-masing. Itulah terbaik kan. Sekiranya kita fokus di dalam kelas, cikgu, faham apa yang diajarkan oleh guru kita, insyaAllah kita dapat memberikan jawapan dan keputusan yang terbaik. Cikgu, kalau ada murid-murid dan juga guru-guru di rumah nak buat bahan rujukan, kat mana cikgu? Okey, boleh dapatkan di portal Delima Sumberku. Iya, terima kasih cikgu. Portal Delima ya. Okey, terima kasih banyak cikgu dan tak lupa juga terima kasih kepada murid-murid kita daripada SMK Setia Alam. Wah, saya doakan mereka ini akan berjaya dalam peperiksaan dan juga di dalam kehidupan mereka cikgu. Dan tak lupa juga kepada cikgu Jilawati dan jurubahasa isyarat kita cikgu Kulina. Baiklah, sampai di sini sahaja mendengar atas kali ini. Ha, kalau nak belajar apa lagi nanti di segmen seterusnya. Saya Akbar Nazri. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.